wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Alhamdulillah, kita manjatkan syukur kepada Allah SWT. Hari ini nampaknya Ustaz Salim tak dapat hadir untuk kita meneruskan pengajian kita kuliah Zuhur yang ringkas. Marilah sama-sama kita menghayati bagaimana pelaksanaan mereka yang melaksanakan ibadah haji. Tapi pada yang sama juga, kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW di sini, kita juga melaungkan takbir, tanda kita menghidupkan dan kita menghidupkan syiar Islam. Salah satunya adalah dengan takbir hingga 3 hari tasyrik hingga hari Jumaat ini, insya-Allah. Namun kalau kita berada di rumah, sembari kita sembahyang berjemaah, kita hidupkanlah dengan baca takbir tadi. Dan inilah adalah salah satu kita membesarkan kebesaran Allah SWT, di mana kita diberikan taufik hidayah oleh Allah SWT, insya-Allah. Inilah salah satu daripada kesyukuran kita kepada Allah SWT. Pada hari ini, insya-Allah, kita ingin memperkatakan tentang beberapa hal yang berkaitan tentang firman Allah SWT, di mana Allah telah mengingatkan dalam surah Al-An'am ayat yang ke-151. Allah menegaskan, ta'alau atslu ma harrama rabbukum. Qul ta'alau atslu ma harrama rabbukum alaikum. Di mana Allah mengatakan, katakanlah wahai Muhammad, marilah ku bacakan apa yang diharamkan atas kamu oleh Tuhanmu. Yang pertama sekali, Allah mengatakan wala taqtulu auladakum, janganlah kamu membunuh anak-anak kamu min imlaq, disebabkan kerana takutkan kemiskinan. Di sini Allah SWT menjelaskan tentang pentingnya kita tidak membunuh anak. Tapi dalam ayat yang tersebut Allah menegaskan apa? Allah tusyriku bihi syai'ah, janganlah sekali kamu mensyirikkan ataupun mempersekutukan Tuhan kamu. Itu yang pertama tadi membunuh anak, yang kedua jangan mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah mengingatkan juga wabil walidaini ihsana, kepada kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat baik. Dan Allah menegaskan wala taqtulu auladakum min imlaq, dan janganlah kamu membunuh anak-anak kamu disebabkan takut kemiskinan. Kenapa Allah ini mengatakan nahnu narzuqu, Allah, yakni kami, yakni Allah yang memberi rezeki, narzuqukum wa iyyahum, ke atas mereka, ke atas anak-anak kamu tadi, dan kepada Allah hendaklah kita kembali tadi. Dan wala taqrabu, kata Allah, janganlah kamu hampir kepada apa? Al-fawahisha, ini maknanya jangan kamu hampir kepada perbuatan yang fawahish, maknanya perbuatan-perbuatan yang keji. Ma zahara minha wa ma batan, yang mana kalau kita lihat baik yang nampak di antaranya maupun yang tersembunyi. Inilah peringatan Allah SWT. Dan seterusnya Allah mengatakan apa? Wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bilhaq, dan janganlah kamu membunuh melainkan dengan sesuatu sebab yang benar ataupun yang hak. Dan Allah menegaskan apa? Zalikum wassaakum bihi la'allakum ta'qilun, itulah pesanan ataupun Allah mengatakan apa? Demikianlah yang diperintahkan oleh Tuhanmu kepada kamu supaya kamu apa? Memahaminya. Jadi ayat yang baru dibaca tadi menjelaskan kepada kita tentang beberapa perkara yang perlu kita ambil pendekatan di sini. Salah satunya, syirik adalah dosa yang besar di sisi Allah Taala. Ala tusyriku bihi syai'a, janganlah kita menduakan Allah Taala. Menduakan Allah itu termasuklah seorang tadi berjumpa dengan Tok Bomo. Kalau Tok Kadi tak apa. Kalau Tok Nadim mungkin dah tak ada. Tapi Tok Bomo, Tok Dukun, ini semua kita elakkan. Dan mempercayai mempersekutukan Allah adalah dosa yang paling besar.
tanpa kita sedari ada unsur-unsur yang boleh membawa kepada syirik tadi. Kena hati-hati. Sebab itu dosa menyekutukan Allah itu hingga menyebabkan seorang tadi akan menanggungnya. Kalau dia tidak bertaubat sebelum dia mati, dia akan diumbankan ke dalam neraka selama-lamanya. Tapi kalau dosa yang berkaitan tentang apa, selain daripada syirik tadi, masih boleh apa, kata orang istilah sekarang, masih boleh dimaafkan lah. Itu pun kena taubat juga sebelum kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ayat tadi juga menegaskan tentang apa, selepas kita tidak mensyirikkan Allah, dan jangan sesekali kita tidak berlaku baik, ataupun jangan sesekali seorang tadi menderhakai kedua ibu bapa. Inilah ibu bapa. Dan lagi kalau ibu kita yang melainkan kita, jangan sekali-sekali ibu dihantar di dalam apa, pelusuk hingga dia tinggal seorang, dia tinggal di dalam kampung, ibu yang nak. Jadi awak, saya dah suruh, maknanya kita kena ziarah selalulah. Jangan contoh seperti apa, bila ibu dah tak ada, baru kita nak menangis, nak goncang dia punya apa, nisan dah tak berguna. Maksudnya apa? Dia waktu hidup dah, kita ada peluang, kita gunakan yang sebaik-baiknya. Jadi ibu yang terpelusuk dalam apa, mungkin dalam hutan tadi, kita tak tahu apa yang terjadi. Sampaikan satu ketika pernah dikhabarkan dalam sebuah riwayat mengatakan Alqamah ini dikenali sebagai seorang ahli ibadat, rajin dalam melakukan ibadah. Bila pergi perang bersama Rasulullah SAW, sembahyang berjemaah, tetapi kerana dia lebih mengutamakan isteri daripada ibunya. Ini cerita Alqamah. Siapa yang tak tahu? Tapi mungkin kalau baru dengar, tak tahulah tu Tapi tak apa, ini sebagai pengajaran. Saat ketika dia nak mengembuskan nafas yang akhir tu, dia begitu keluh lidahnya untuk mengucapkan 2 kalimah syahadah, ataupun kalimah syahadah lah. Betul, saat ketika orang tu dalam keadaan sakratul maut, janganlah kita kadang-kadang berbual, ucapkanlah kalimah-kalimah Allah. Bacakan kata orang tu ayat Al-Quran, surah Yasin, di mana bila seorang dalam keadaan sakratul maut, bacakanlah ayat Yasin supaya dia mudah rohnya keluar daripada jasadnya. Ini orang tu dah sakratul maut, dia lagi anak beranak gaduh pasal mak ni nak letak di mana kalau mak dibelang. Ini berlaku depan mata saya sendiri. Berlakunya macam mana? Ini Alqamah belum habis, ni masuk bab lain, cerita lain pula. Seorang ibu tadi umurnya mungkin sudah lanjut pada 80 lebih tahun. Mungkin ada sifat lupa, kadang sampai tahap tak dengar pun dia. Ada sampai tahap nyanyok pun ada. Anak bukan calang-calang, anak sampai 10 lebih. Jadi waktu umurnya gitu lanjut, mungkin kurang dengan masing-masing semua tak mampu menjaga dia. Orang tua sampaikan, maaf cakap, dah sampai usia yang itu kena pakai pampers. Kembali kepada asalnya lah, itu biasalah. Pampers orang tua pun ada juga. Jadi pendekkan cerita seolah macam menjadi beban pada si keluarga tadi. Beban pada si keluarga tadi. Akhirnya mereka berbincang, bersepakat untuk mengambil pembantu rumah. Dan mereka mengatakan, okey, kita inilah taruh rumah adik-beradik mengikut 3 bulan sekali. Jadi ibu tu dihantar ke rumah sini 3 bulan, dah sampai tempohnya bu pergi rumah ini pula, si B pula hantar ada orang tu ke sana. Bu dah sampai 3 bulan, bila sampai kepada D, ABCD kan, semua buat bodoh. Jadi si D ni pun, kata orang tu macam wah tak adil macam, dia orang 3 bulan, aku dah lebih dari 4 bulan. Dia pula yang merasakan seolah-olah macam dia ni dibebankan. Masya-Allah. Tapi kalau kita fikir-fikirkan secara logik, kita pandang muka ibu saja dah Allah berikan pahala, apalagi kita membela dan membelanya.
kita menjenguknya, kita beri apa, yalah, kalau kita nak bandingkan, kata orang tu pengorbanan ibu lah yang mengandungkan kita, pengorbanan ibu yang apa, yang menanggung kesakitan, kata 9 bulan tu, itulah perut ibu. Sampai ke tahap bila baru-baru ni dia ditakdirkan masuk ke dalam hospital kerana terdapat 2 ginjalnya yang rosak. Cuba bayangkan, anak-anaknya pula gaduhnya pula. Sekarang dia, pihak hospital suruh bawa balik. Masing-masing semua tak nak terima ibunya. Masing-masing semua mengatakan dia banyak urusan dan sebagainya, dia menantu, dan dia pangkat adik kecil, yang dia menantu, dia menantu pula. Masing-masing semua kasih alasan yang mengatakan mereka tak ada sampai orang tua tu ditakdirkan meninggal dunia. Ni kalau kita lihat pengalaman ataupun yang boleh kita ambil tentang penjagaan ibu tadi. Sebab itu ambillah peluang. Saya ingatkan pada diri saya, ambillah peluang untuk kita menjaga ibu kita kalau kita ada peluang. Tak apa susah payahnya. Kalau dulu dia mencebokkan kita, dia sanggup apa, tukar lampin dia tak ada komplain. Dan kita ni bukan tukar lampin, dia buat lampin sendiri. Mungkin kalau ada pembantu, kalau kita fikirkan berapa lama lah dia beli hidup. Jadi inilah, kadang-kadang satu hari juga kita akan tua. Itu pun kalau kita tua, kalau tak tua kita tak jumpa anak-anak kita. Jadi pengorbanan seorang ibu tidak boleh kita balas. Allah mengatakan wabil walidaini ihsana, kepada kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat baik. Jadi inilah salah satu daripada. Dan saya nak buat satu cerita ni berlaku di Malaysia. Seorang imam pencen, entah macam mana dalam soal pembagian harta tu, bila bapaknya meninggal, dia rasa tak puas hati, sampaikan satu tahap dia tendang perut ibunya. Masya Allah, ada juga berlaku sampai ibunya tersungkur jatuh. Dia ni jadi seorang imam sambilan lah. Tak minta maaf kepada ibunya. Perut ibu yang ditendang tu, perut itulah yang mengandungkan dia, yang melahirkan dia, sampaikan akhirnya ibunya meninggal dunia. Dia tak minta maaf. Saat satu ketika tu, bila dia jadi imam, dia sembahyang Jumaat ni, dia terlupa baca rukun-rukun dalam khutbah. Kan kalau kita belajar tentang bab mengenai rukun khutbah tu ada sebutan alhamdulillah, betul? Itu semua rukun. Sebab itu kalau kita nak ganti menjadi khatim, kena tahu, jangan main naik je sekali tak sebut rukun-rukun dalam khutbah, habis. Yang belakang semua tak menanggung, tak sah. Alhamdulillah kena sebut. Apa lagi? Selawat ke atas Nabi. Itu khutbah yang pertama. Yang kedua, ittaqullah, jangan lupa. Dan yang ketiga, mesti ada sekurang-kurangnya bacaan dalam Al-Quran. Sepotong ayat dalam Al-Quran mesti dibaca. Itu khutbah yang pertama. Yang kedua, alhamdulillah juga. Yang kedua, selawat, ittaqullah. Dan yang terakhir, kita mendoakan Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat. Jadi hari ini tuan-tuan haji semua dapat ilmu. Tak payah nak panjang, alhamdulillah. Terus Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu baca ittaqullah, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jangan nakal-nakal, jaga diri baik-baik. Terus duduk antara dua khutbah, bangun lagi, terus berapa? Alhamdulillah. Apa lagi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lagi ittaqullah. Terus doa mari, Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Sudah, khalas. Cuma ini tambahan dah kan. Kalau tidak nanti peringatan demi peringatan yang kita sampaikan nanti tak ada message pula. Tapi jangan bimbang. Sebenarnya kalau tag khutbah yang Muiz berikan tu semua sudah target time.
Pasal memang di Singapura ni semua pekerja. Jadi kita nak pihak MUIS sendiri, Majlis Agama Islam Singapura faham tentang pekerja-pekerja, jadi dia punya teks tu tak panjang. Ni kalau panjang tu mungkin ada tokok tambah sendirilah. Dan jangan bimbang kalau saya jemput khatib-khatib, saya sendiri ingatkan kalau boleh potong sikit lah, pasal apa kita ada pekerja-pekerja. Mana yang terlalu panjang meleret kan, dia kena inilah, kena bar juga. Pasal apa, kita kena memahami kita dalam keadaan apa, masjid yang berada di mana, di town area. Jadi kita kena faham apa bekerja. Jadi insya-Allah kita pun nak memahami kemaslahatan jemaah yang bekerja juga. Okey. Jadi ditakdirkan bila dia si imam tadi yang melakukan perbuatan ke atas isterinya, apa terjadi tau? Bila dia naik mimbar, bacaan rukun tadi dia tertinggal. Jadi kerana dia meninggalkan rukun tadi, akhirnya ada jawatan kuasa di sanalah, dia dah tak boleh naik lagi. Ini tak boleh ni. Tak boleh kalau dia teruskan lagi. Wah, ni semua orang akan menanggung batal, kena sembahyang zuhur lagi. Penghabisan dia jadi imam. Baca imam pun tak baca Fatihah, terus baca surah. Apa hal pula ini? Tadi naik khutbah, sekarang jadi imam waktu pula. Dia tak baca apa Fatihah. Ni orang yang apa, penghabisan dia sampai apa tahu, datang masjid tak pakai baju, pakai kain dia. Tengok. Dah satu ketika tu tak pakai apa-apa. Jadi maksudnya ini bukan cerita yang saya reka-reka, tapi memang terjadi di Malaysia. Dah hilang akal. Sampai ke tahap najis ni, dia berak, dia makan dia punya najis. Ya Allah, tengok. Gara-gara kerana sebab itu kita ni sebagai anak, mana kita boleh manggil ibu kita dengan panggilan namanya ibu atau bapa, itu kira apa? Derhaka, termasuk derhaka. Wala taqul lahuma uffin, dan janganlah kamu berkata kepada kedua bapa dengan perkataan sekalipun. Itu sudah berdosa besar, apatah lagi menggunakan kekerasan tadi. Kalau kita mungkin tidak suka dengan ibu, diam saja. Bapa kita yang sekali kita mengherdik, kita menengking, apatah lagi kita mengeluarkan kata-kata yang sebab itu kalau dalam drama yang ada ni, kadang-kadang dia mengajarkan cara mendurhaka ibu bapa. Bila ibu berkata, dia pun berkata, seolah macam dialog lah konon. Tapi sebenarnya itu durhaka tu. Kalau ibu cakap satu, dia lebih cakap, ibu apa tahu? Konon dialog, tapi sebenarnya itu mengajar tentang derhaka kepada ibu bapa tadi. Dan sampai saat ketiga, si anak tadi, si imam tadi dah makan najis sendiri, dan jadi hilang akal, akhirnya mati, meninggal. Padahal imam part time selepas dia pencen, umurnya muda lagi, dalam umur 40-an. Ini nak mengatakan tentang apa, peristiwa ini menjadikan sandaran kepada kita, jangan sesekali kita menderhaka ibu bapa, apa lagi melakukan dengan. Jadi cerita berbalik kepada Alqamah tadi, dia nak mengucap kalimah dua syahadat susah. Sahabat masa hairan. Sedangkan Alqamah ni rajin beribadah, selalu bersama Rasulullah sembahyang berjemaah, selalu bersama Rasulullah dalam mengikuti peperangan. Tapi di akhir hayatnya nak sebut kalimah syahadat tu, padahal sudah diajar oleh sahabat-sahabatnya. La ilaha illallah. Tak payah nak kita sebut asyhadu an la ilaha illallah, kalimah la ilaha illallah saja. Sebab itulah Rasulullah mengatakan, barang siapa di akhir kalamnya dapat mengucap kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah, akan masuk dalam syurga. Tapi disebabkan kerana kepayahan tadi nak menyebut kalimah syahadat la ilaha illallah tadi, maka para sahabat pun berjumpa dengan Rasulullah SAW. Ketika itu Rasulullah tak ada di situlah, mengkhabarkan tentang Alqamah dalam keadaan yang susah nak menyebut la ilaha illallah. Maka Rasulullah mengatakan apa? Adakah Alqamah ni mempunyai ibu? Ada. Jemputlah ibunya datang berjumpa saya, atau kalau mungkin ibunya tidak boleh, saya akan berjumpa dengan ibunya. Tengok ni.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan semacam wahyu. Wahyu ni apa? Semacam berita dari Allah Taala tentang peristiwa Alqamah ni. Jadi Rasulullah mengetahui kedudukan sebenarnya tentang diri Alqamah. Jadi sahabat berjumpa dengan ibunya, wahai ibu, di sini ingin dia khabarkan tentang keadaan apa Alqamah yang susah sekali nak apa mengucap la ilaha illallah, dan Rasulullah memesan sekiranya ibu boleh datang berjumpa Rasulullah. Kalau ibu tidak boleh, kami akan menyuruh menghabarkan Rasulullah, bukan menyuruh lah, menghabar Rasulullah untuk Rasulullah berjumpa. Apa ibu Alqamah mengatakan? Kalau begitu aku lebih utama datang berjumpa Rasulullah, kerana Rasulullah adalah pesuruh Allah, itu lebih baik bagiku. Jadi seorang tua ni mengambil tongkatnya, jalan menuju ke rumah Rasulullah, berjumpa dengan Rasulullah, dan Rasulullah nak mengatakan sesuatu. Rupa-rupanya Alqamah ni ditempatkan di suatu tempat yang terpencil di dalam. Ditempatkan dalam tempat yang terpencil, yang begitu usang, seolah-olah macam inilah, jauh daripada tempat tinggal Alqamah tadi. Dia tak nak tinggal bersama dengan Alqamah. Jadi ibunya memendam rasa, kerana dialah anak ini satu-satunya anak yang dibesarkannya. Ibaratnya engkau lah racun, engkau lah apa? Engkau lah racun, engkau lah penawar lah, Kalau sekiranya kalau jadi penawar, baiklah. Tapi kalau racun, dah itulah salah satu anaknya lah. Jadi akhirnya bila dia datang kepada Rasulullah, Rasulullah pun mengatakan, beritahu kepadaku, wahai ibu, dalam Alqamah keadaan ini, kerana sekiranya ibu bercakap tidak benar, pasti akan turun wahyu kepadaku, dan pasti aku tahu apa yang terjadi. Jadi bila mendengar, tak, sebelum tu dia bertanya, dia bilang, ibu ada masalah apa? Tak ada. Cakap dengan Abu, akhirnya dia mengaku, memang Alqamah adalah anakku yang seorang ini. Memang aku benar-benar sayang kepada dia. Sejak kecil lagi aku bela, tapi bila dia dah besar, dia melupakan aku, dia meminggirkan aku, dia lebih utamakan isteri daripada aku. Maka aku tak redha padanya. Si ibu Alqamah ni meluahkan perasaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka aku tak akan maafkan dia. Tak maafkan dia. Masya-Allah. Ya baiklah, gitu. Kalau ibu tak maafkan dia, kami akan kumpulkan kayu-kayu untuk membakar saja Alqamah, kerana tidak guna lagi. Sebab kalau ibu tidak memaafkan Alqamah, maka kelak Alqamah akan ditempatkan ke dalam neraka selama-lamanya. Ni dosa kalau seorang tadi menderhakai ibu dan bapa. Lagi ibulah yang melahirkan kita. Bila mendengar kata-kata Rasulullah yang ucapkan itu, maka dia menangis. Dia tidak sanggup melihat Alqamah dibakar di depan matanya. Jadi dia mengatakan apa? Janganlah engkau membakar Alqamah, sedangkan dialah salah satu anakku. Kalau ibu tidak maafkan dia, jadi dengan hati yang rela, dia terus, kalau gitu aku maafkan dan ampunkan kesalahan dia. Jadi Rasulullah menyuruh sahabat melihat keadaan Alqamah. Kalau takut kalau ibu Alqamah ni dalam keadaan apa, dia ucapkan, tapi dia ucapkan dalam keadaan kerana malu pada Rasulullah. Tapi bila sahabat pergi ke tempat Alqamah dalam keadaan nazak tadi, dia melihat Alqamah dapat mengucap la ilaha illallah. Ini dia. Inilah salah satu daripada peringatan beliau. Saat ketika Alqamah semadikan, dikuburkan, maka Rasulullah bersabda di atas kubur, wahai golongan Muhajirin dan Ansar, barang siapa di antara kamu yang mengutamakan, melebihkan isteri daripada ibunya, maka sekali dia tidak akan diampunkan oleh Allah. Malahan amalan-amalan fardu dan sunnah tidak diterima oleh Allah. Amalannya tidak diterima oleh Allah. Masya Allah. Walaupun dia seorang alim besar, walaupun dia seorang yang rajin ibadah, tapi jangan sekali kita mendurhakai ibu bapa kita. Inilah perkara yang paling penting dalam kehidupan kita.
untuk kita membela ibu bapa kita. Kalau mereka mungkin tidak berkemampuan bekerja, kita kena support. Kita jangan jadi QC atau QC, Queen Control, ataupun Quality Control. Jadi maksudnya kita ada apa, jumpalah selalu, tengoklah, ziarahlah. Kerana apa? Doa ibu bapa, dan lagi doa ibu, sama juga doa seperti doa Nabi kepada umatnya. Jadi kita selalu, Bu, doakan saya, Bu, semoga saya dapat keselamatan dunia itu. Wali yang paling besar adalah ibu kita, Masya Allah. Kita doakan kepada mereka. Dan seterusnya, kalau kita lihat ayat ini mengatakan tentang wala taqtulu auladakum, jangan kamu membunuh anak-anak kamu. Ada golongan mereka yang membunuh anak, maksudnya sengaja menghilangkan nyawanya, menggugurkan kandungannya yang sudah jadi apa? Bernyawa. Sebelum tu tanah ini, tanah berancang, dah jadi, alamak, kan alhamdulillah rezeki. Ada orang sampai 15 tahun, 20 tahun dia tak dapat anak. Ini dapat anak lebih, dia digugurkan, dibunuh. Ini termasuk salah satu daripada membunuh. Islam melarang membunuh siapa pun kecuali kerana alasan-alasan. Contohnya lah, kalau dia mengandung di luar rahim, luar rahim, anak tu membesar tapi boleh membahayakan ibunya, itu boleh digugurkan untuk menyelamatkan nyawa si ibu tadi. Ataupun mungkin dia dirogol, bukan dia nak melakukan zina, dirogol, itu mungkin atas sebab-sebab tertentu. Ataupun dia ialah tadi berpenyakit, boleh membahayakan kedua-dua nyawa tadi. Tapi kalau setakat dah konon dah malu lah, dah terlanjur nak membunuh anak itu dosa besar. Kalau buat tak malu, sebelum buat rasa tak malu, tapi dah terjadi kandungan tadi, dia merasakan malu. Itu kalau dia menggugurkan, itu termasuk dosa besar. Sebab itu kalau kita lihat seorang ibu yang melahirkan anaknya hasil daripada zina, kemudian membunuh bayinya itu atau membuangnya sampai mati, dapat dijatuhi hukuman sesuai dengan ketentuan ditetapkan oleh khalifah atau ulil amri atau ketua negara tadilah, iaitu oleh pemerintah Islam yang dasar pemerintahnya pada Islam. Kalau kita lihat dengan demikian ini, kalau kita lihat ada kebebasan bagi pemerintah Islam untuk membuat apa? Ketentuan hukuman mengenai kes-kes apa semacam ini. Tapi pasal tak ada hukuman yang ditetapkan, contohnya bukan negara Islam, ataupun kadang negara Islam pun peruntukan undang-undang tadi berleluasalah pembuangan anak yang tidak berdosa. Kelak nanti ibu bapa yang telah membunuh anaknya kelak akan menghadapi ancaman siksa neraka, na'udzubillah, kerana dia telah menghilangkan nyawa yang Allah haramkan untuk dilakukan. Oleh kerana ancaman hukuman akhirat tu, kerana membunuh itu besar, maka bagaimanapun marahnya ibu bapa kepada anak, ia tidak boleh membunuh. Sebab kelak di akhirat Allah akan balasnya dengan apa? Siksa yang berat. Kerana itu ibu bapa harus berfikiran apa? Matang ketika menghadapi kederhakaan anaknya tadi, sehingga tidak dapat sempat melakukan sebelum dia melakukan pembunuhan tadi. Sebab itu kalau kita lihat, bila cakap tentang kadang-kadang ada juga golongan, bukan kata berzina, mungkin dia tengok alamak dah terlebih dua, dia cakap anak ketiga ni dia tak mampu untuk ini. Sedangkan Allah dah katakan wala taqtulu auladakum min imlaq, maksudnya janganlah kamu bunuh anak kamu kerana takutkan kemiskinan. Dia pun apa? Membunuhnya. Padahal halal tu, halal pun dia sanggup abortion. Itu juga termasuk dosa-dosa besar, nak sekiranya membunuh. Jadi marilah sama-sama kita mohon kepada Allah Ta'ala. Jadi jalan keluarnya tak lain bertaubatlah. Mudah-mudahan Allah terima taubatnya itulah. Kadang-kadang mama cakap satu kes tu dia dah melakukan apa, zina, dah dapat anak luar nikah. Sebab itu kalau ada di kalangan mereka yang lekas, kita kena apa tau, prevent, counselling ke, nasihatkan.
Ini boleh sampai kedua kali. Ini bukan silap.